Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk kali ni kita akan buat satu event yang awak kita showkan, iaitu event Karmi GDN awak kita, iaitu kereta yang diperbuat daripada Jepun lah awak kita. Di sini kalau kita tengok, kita boleh pilih kat Niukan ni, kita boleh pilih ni kat Jepang beberapa kereta Jepang yang dihasilkan oleh CPN dah awak kita, yang diletak awak kita, antaranya Mazda MX-5, lepas tu Nissan GTR, lepas tu ni Evo, lepas tu ni Subaru, Toyota, ni FDFK, macam banyak awak kita tengok Supra, semua-semua sini dalam 31 buah awak kita last kali, iaitu R35, Nissan GTR R35 awak kita. Jadi awak kita ni bebas je, boleh pilih apa-apa kereta, janji kereta dalam list ni awak kita 31 ni. Saya haraplah awak-awak kita semua ikut lah dia punya tema, kita punya event kali ni awak kita. Jadi untuk kali ni saya akan pilih kereta Miatai ni awak kita, Mazda Miatai, sebab kita orang punya plan pilih kereta yang berbeza awak kita. Tak nak ada kereta yang sama awak kita, macam GTR 34 semua tambah-tambah awak kita, sebab kita punya Karmi kan GDN awak kita. Okey, jadi tak apa buat masa, sebelum tu saya nak tukar dulu kita punya gaya kita awak kita. Kita try apa aja serban sekali awak kita. Ni helmet pula, topeng tak payah. Baju GDN lah, baju GDN. Kita punya Karmi pakai beg. Seluar apa ni tak sesuai. Ni kena sebab wanita kalau pakai baju apa-apa pun kena awak kita. Kita pakai kek lah. Tapi bila pakai kek, saya nampak macam kita botok sikit awak kita, tapi tak apa lah. So tanpa buang masa, saya akan buka room dulu awak kita. Jadi jom. Okey awak kita, untuk kali ni kita dah buka room di City 2 awak kita. Kita berterah buat event dekat sini pula awak kita. Tapi gitu lah, event dekat sini dia punya resiko satu je lah awak kita. Kita punya awak kita ramai yang lag awak kita. Ui, boleh tahan juga enjin Mazda MX-5 ni awak kita. Miata MX-5 awak kita. Padu awak kita. Dan thank you lah kepada sponsor kita untuk kereta ni adalah Rainbow awak kita. Dia tolong orang kata bagi gift kepada saya kerana buat event baru ni. Saya minta bantuan dia, saya tanya dia boleh tak buat ni. Jadi so thank you kepada Rainbow. Oi lawa dia punya design awak kita, cantik, simple. Jadi kita pakai kereta ni je lah awak kita. Jadi sebelum tu saya akan jemput awak kita dulu masuk lah awak kita. Let's go. Okey awak kita, kali ni kita dah jemput dah awak kita semua. Jadi saya akan tunggu dia orang masuk dulu awak kita. Wow, padu enjin dia awak kita, boleh tahan kereta ni enjin dia. Saya tak tahu lah dia punya enjin meletup-letup awak kita. Sekarang ni saya target nak pergi dekat Home 3 lah awak kita. Kita nak tengok ramai mana awak kita yang boleh pergi Home 3 awak kita. Okey, dia punya speed pun boleh tahan awak kita. Boleh lalu sini eh. Saya tak ingat lalu Home 3 dekat mana kita terakhir buat Karmi dekat situ awak kita. So jom. Sebelah ni saya. Lepas tu belah kiri yang jangan lag. Okey, belah kiri, lepas tu maaf lah awak kita, saya tak ingat jalan. Sini saya cakap. Oi, tertekan break. Okey, jom kita terus kat depan awak kita. Okey, terlajak. Sini. Sini yang Home 3 awak kita. Tak ingat eh, lama sangat tak pergi Home 3. Home 3 beli saja je tapi tak pakai, ya tu lah sayang awak kita. Oi, betul lah sini. Okey, jadi kita tunggu semua sampai dulu dekat sini awak kita. Jadi let's go. Okey awak kita, nampaknya awak-awak kita semua dah hadir dah. Jadi kita akan buat perjumpaan di Home 3 lah awak kita. Sebab Home 3 ni kebanyakan daripada awak-awak kita memang tak ada lah. Sebab dia pakai duit betul pun beli Home 3 ni awak kita. Jadi ramai di antara awak kita yang tak ada Home 3. So tak apa, kita akan buat kat luar rumah pun dah okey awak kita. Kita buat Karmi dekat situ. Sebab GDN ni kita nampak mewah-mewah lah sikit kita buat awak kita ke macam mana. Macam tu awak kita. Okey.
Okey, awak kita. Weh, memang mantap awak kita. So sekarang ni jom kita gerak awak kita pergi dekat destinasi seterusnya. Weh, seset GDN dah keluar awak kita. Weh, mantap-mantap. Okey, so jom kita gerak. Kita akan follow FD kuning ni awak kita. Kita pergi dekat antara highway City 2 ke City 1 tu. So jom masuk kereta. Rindu lag ah. Memang lag ah sikit. Okey, jom awak kita. Okey, jom. Gak. Oi, memang mantap Wita. Wui, seset GDN ada. Keluar ada EK9, ada AE86, ada GT2000, Nissan G2000 GT, ada Honda FD. Oi. Asalnya dia punya senarai nama cukup 16x16 Wita, tapi oleh kerana ramai yang ada masalah tak boleh nak hadir, dia ada orang kata kekang lah. Jadi tak apalah, kita main mana yang ada je Wita. Kita punya event ni tapi memang terbaik, dia orang punya ni sporting je Wita. Jom kita follow. Tak boleh laju sangat. Oh, Nissan R32, aduh, dari Malaysia. Mata Adi yang nak race lah. Kita buat race. Lag nak buat macam mana tau. Saya terpaksa buka City 2 sebab City 2 tak berapa tu sangat weh, tak berapa ramai sangat bermain. Jadi gitu lah. Okay. Haa, follow. Ikut dia nak bawa ke mana, janji depan tu. Sebab kita punya owner tak ada lah weh, jadi susah sikit lah. Hoi, mantap weh tu. Terbaba, AE8 dah terbaba. Woi, hati-hati. Nakal ke jalan yang ambil waiter. Tapi tak apa, by the way, thank you lah. Dia tolong bantu saya jadi kondak waiter. Betul tak jalan ni pakai? Ya, betul tu. Yeah. Woi, saya pun lag tau. Ya, laju-laju. Dia pergi sodok kereta AE. Nyanyi ke AE. Macam ni pun lawa Wita. Dia punya konvoi. Tak pergi jauh-jauh. Tak tinggal kawan. Oh, Supra pun ada. Eh, Supra dia macam 5M4E Wita. Padu. Okay. Kita akan buat aktiviti race lah Wita. Sebab kita punya race lama dah tak buat Wita. Nama ramai masuk. Oh, jadi lag bah Wita. Follow. Jangan tertinggal. Ujung break makan ke kereta ni Wita. Dia nak test speed ke? Dia nak test speed ke? Oh, dia pecut. FD pecut. Kita cocah FD yang itu. Turia. Oh, gear ni jauh sangat. Oi, mantap Wita. Okay, masuk dulu. Hui, laju FD dia. Okay, stop sini, stop sini. Laju FD dia Wita. Okay. Hui, padu, laju FD. Kita try kejar FD tadi. Laju. Kereta kau laju lah. Okay, terbaik. Okay, susu cantik-cantik tu. Woi, sabar. Woi, memang terbaik. Sini kita akan mulakan race. Jadi saya tak tahu FD tu kenapa dia tadi gigi macam sakit sikit Wita. Okay.
bawa kereta JDM. Okey okey, okey sini sini sini. We'll be right back.